Assalamualaikum. Selamat malam semua. Kan, selamat malam, salam malam minggu. Kalau di tempat lain salam malam minggu, kalau di Johor, Kelantan dan negeri yang bekerja hari Ahad, selamat malam bekerja lah ya. Okay, so saya Iwan Zaini di sini, okay, mewakili Malaysian Craft Council bersama dengan Abang Jali hari ini. So kita akan tunggu lagi seorang host, dia akan masuk lewat sikit tapi hari ini special, okay, special sebab kita akan havoc-kan, okay, sambutan untuk kita punya program Kelantan Exchange 2021. Wow. Yeah, okay. So betul tu. Abang Ajar nak minta unmute. Sebelah sini tak dengar ni. Dia satu tempat je. Okay. Inilah dia kan. Kita live dua platform. Kita ada di FB juga Instagram. FB di Malaysia Craft Council page. Betul. Dan juga untuk di Instagram. Live direct di bawah Abang Ajali. Okay? Betul? Betul. Ya. Okay. Apa yang sebenarnya kita nak buat hari ini, macam saya cakap tadi, special di mana kita nak havoc-kan, kita akan highlight apa yang akan ada di Kelantan Exchange 2021. Kenapa Kelantan Exchange 2021 yang anda perlu orang kata lihat dan juga letakkan di kalender anda, lock jadual. Okay, 11 hingga 13 November 2021. Okay, tentunya untuk Kelantan Exchange 2021. Apa Ajar? Betul Wani. Betul, dan pastinya saya perlu berterima kasih kepada Wani kerana kesudian anda. Wani live daripada Johor. Dan pastinya hari ini sebenarnya kita akan berborak pastinya tentang Kelantan Exchange, tentang program-program. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, apakah pengisiannya. Dan bagaimana untuk membeli tiket, apakah platform yang kita gunakan, apakah hotline numbernya, dan siapakah panel-panel yang bakal kita bawakan daripada Kuala Lumpur. Kita terbangkan khas. Okay, menggunakan Kelantan Exchange Airlines yang buat pertama kali ni diterbangkan daripada lapangan Sultan Abdul Samad iaitu Sultan Abdul Aziz Subang, dan ini secara eksklusifnya, dan kita juga akan berborak dan tentang pendek kata tentang kita dah tak nak cerita dah pasal kerana episod yang pertama kedua itu kita dah selesai dah macam-macam cerita sejarah dan sebagainya. No, tonight dia lebih santai, dia lebih relax, dan kita nak jemput anda semuanya untuk mengapa korang semua perlu datang ke Kelantan Exchange di Grand Renai Kota Baru. Itu dia sebenarnya Wani. Ya, betul-betul. Dan nanti host kita yang ketiga akan menghavokkan lagi. Okay, sebab hari ni kita akan bercakap dalam bahasa, tapi sebelum tu biar kita utamakan bahasa Melayu kita dululah. Okay, sebelum kita punya host yang ketiga akan masuk. Okay. Betul. Untuk di program Kelantan Exchange 2001 ni, ia melibatkan penggiat seni karya, seni dari segi persembahan, seni batik, seni kraft tangan dan sebagainya, pelbagai jenis kesenian kita boleh kategorikan sebagai industri kebudayaan dan kesenian. Dan untuk julung kalinya, kita membawa lebih banyak usahawan, lebih banyak pengisian dan juga lebih boleh dikategorikan sebagai bounce back ataupun orang kata bangkit semula untuk industri kebudayaan dan kesenian, kraft tangan dan juga batik. Okay, di mana tema yang dibawakan iaitu Abang Ajar tunjuk tu, The Illusions of Langkah Suka. Dan minggu sebelum ni kita ada ungkapkan apa itu Langkah Suka, satu tamadun yang sangat besar sebenarnya, satu kawasan yang sangat besar yang mempunyai keistimewaan dan juga keunikan dari pelbagai aspek, terutamanya kraft tangan, batik, kebudayaan, persembahan dan pelbagai lagi. Tu dia. Abang Ajar? Dia pukul habis. Hari ni saya relax saja kerana saya macam go.
Dan betul. Sebenarnya malam ni kita nak bercerita tentang bagaimana kita mempromosikan, dan pastinya kalau kita nampak kita memang dah hadirkan dua platform media sosial, iaitu Malaysian Craft Council Facebook page di mana kita live sekarang, dan kita juga ada Malaysian Craft Council di laman Instagram. Okey, jadi kalau kita nampak kedua-dua platform ini memang semakin giat melakukan sangat agresif promosinya, kerana and of course pertama sekali tentang kita ni nak kena hangatkan, dan jadi kita nak ajak semua orang supaya datanglah beramai-ramai ke Grand Renai selama 3 hari. Okey, jadi kita tunggu KD dan kita akan buka program kita daripada first day, second day and it will be the third day. Okey, jadi hari ini sebagai kita panggil introduction, dan apa yang Arja boleh kongsikan adalah setakat ini kalau untuk persembahan Mak Yong, okey, dengar kata kita buka 300 seat sahaja, okey, yang mematuhi SOP dan sebagainya yang digunakan oleh MKN, Grand Renai dan juga yang pihak-pihak kerajaan yang lain, agensi kerajaan. Jadi alhamdulillah petang tadi saya dengar 150 tiket sudah terjual, Wani. Wow. Setengah sudah dijual. Walaupun tiketnya RM50 untuk seorang, alhamdulillah Allah mempermudahkan proses kita sebenarnya. Betul tu. Dan kita ada tiket yang terhad bagi anda di luar sana yang belum dapatkan tiket untuk persembahan Mak Yong, okey, yang mana akan dijalankan pada hari apa, bang? Hari iaitu pada hari kedua, iaitu hari Sabtu. Okey, hari Sabtu betul, 8:30 malam, 12 hari bulan. Jadi kita cuma ada persembahan, kalau kita sebut tentang persembahan atau performance yang melibatkan nyanyian, tarian, lagu dan sebagainya. Kita mulakan dengan persembahan Mak Yong yang akan di-lead, diketuai oleh Pak Yong Negara, iaitu Encik Rosna Abdul Rahman, merupakan pengarah di Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Kelantan. Dan penampilan istimewa juga Arjali, sebagai salah seorang pelaku utama. Kalau ada Mak Yong di Kelantan ni, kalau dia kerja KKN, Kelantan Exchange, Arjali Cik Ne kena ada. Hak ni wajib. Bukan wajib sebab apa? Sebab saya adalah Exco Malaysian Craft Council. Jadi kat situ kita dah save bajet dah tu. Ya, betul. Dan sebenarnya tadi mungkin saya boleh betulkan sikit, dia bukan pada hari Sabtu tapi hari Jumaat malam, iaitu 12 November 2021. Sebab kita ada dua event besar sebenarnya di waktu malam, mungkin dekat situ yang agak kekeliruan sikit, yang mana kita ada pada 12 hari bulan malam, iaitu Mak Yong, yang seperti Abang Arja dah cakap tadi, kita hanya ada tiket 300 saja. So dapatkan segera, 150 telah terjual, okey. 150 telah terjual, tinggal hanya 150 lagi, dan kita hanya ada lebih kurang daripada 10 hari. Sebab kita bermula 11 hari bulan kan. Kalau boleh dalam masa 10 hari ni, you all dapatkan cepat tiket tu. Tempat adalah terhad dan hanya dengan harga yang sangat berpatutan pada harga. Berpatutan. Apalah sangat untuk tiket menonton persembahan Mak Yong yang kerana kita pun sudah masuk ke fasa yang ketiga. Jadi ini adalah antara ruang yang mana kita perlu lupakan segala kesakitan, kita perlu lupakan pasal kesengsaraan dan sebagainya. Kita perlu berhibur. Kita berhibur tapi dalam masa yang sama SOP-nya masih kita patuhi. Jadi susunan kerusi juga, apa yang kita boleh highlight, susunan kerusi juga mengikut jarak 1.5 meter. Okey, 1.5 meter. Jadi itu more than distance dah tu. Jadi dengan tiket yang berharga RM50 untuk seorang pun boleh. Okey, untuk seorang kan. Untuk seorang dan dapat menonton Cik Rosna Rahman, Pak Yong Negara, bukan senang tu kita bawakan eksklusif untuk anda semua dan juga saya. Jadi kita nampak tahun lepas 300 seat full house untuk Kelantan Exchange 2020, apalah sangat untuk 2021 ini tak full house, Wani, kan, dengan sokongan betul tu. Dan untuk persembahan Mak Yong ni, kalau anda tengok di page dan juga Instagram Malaysian Craft Council, anda boleh nampak kat situ kita punya flyers yang highlight berkenaan dengan Raja Besar Maha Gading, yang juga
di dalam persembahan ini menggabungkan kumpulan Mak Yong Kijang Emas KKN Kelantan. Okey, macam yang tadi Abang Ajar ada highlight. Okey, diketuai oleh Encik Rosnan Rahman dan tentunya Abang Ajali. Okey, itu yang ada keistimewaan dan tarikannya. Okey, saya rasa kita punya host yang ketiga dah masuk. Itu dia. Welcome, Welcome everyone. Yes. Okay. How are you guys? We are good, Katie. Good, sangat good. Sangat bagus ni nak hang kejap. Nak cakap bahasa Inggeris ke bahasa Melayu kan? Ha. So, we will mix. We So, can mix. I'll speak mainly in English. Wani will be speaking mainly in Malay and we can mix, I suppose. Yeah, okay. Tadi kita sebelum tu saya nak kenalkan juga untuk host ketiga ni, beliau dikenali sebagai Bling Boss, okay? Ataupun kita panggil dia Madam Katie, ya kan? Agak macam Wani only call me Madam. kan? Okay, so sebenarnya tadi kita ada highlight sikit berkenaan dengan persembahan Mak Yong. Kita baru di permulaan sebenarnya. Mungkin Madam Katie nak tambah sikit ke ataupun nak highlight dalam bahasa Inggeris? Okay, hi everyone. This is Katie, aka the Bling Boss. Of course, the co-host for tonight will be having a double version, BM, Malay language and the English language. So I'll be speaking mostly in English. Arja will mix, I suppose, and Wani will be speaking mainly in Malay, right? Yeah, okay, great. So we were talking about Mak Yong, Wani? Yeah, good. Yeah. Betul. Okay. Well, I think from the last interview, I also highlighted with our president, Nick Faiz, that the Mak Yong is a very an event or concert that everyone is looking forward to, because last year it was the first time ever that the Mak Yong was performed again after more than 3 decades, or almost 3 decades, being banned from the States. Yeah, so tell us more, I suppose, about the whole Mak Yong and what's the difference between last year's and this year's, especially with the Langkah Suka theme, right? Yes, of course, dan pastinya penganjuran kali ini dengan bertemakan The Illusion of Langkah Suka. Jadi pastinya kami di Kelantan Exchange ataupun the Malaysian Craft Council menyediakan kita mengambil ataupun mengenengahkan 5 elemen, iaitu bauan, penglihatan, pendengaran, rasa dan pembawaan itu sangat Langkah Suka sebenarnya. Yeah. So I don't know how to interpret in English because my English is so good. So let Katie explain about the 5 elements, Katie. Okay. So the great things about the Mak Yong is that especially this year's, right, Arja, especially this year, it'll be incorporating all the 5 senses, all the 5 elements, the visual, the auditory, the kinesthetic, the olfactory, which is your sense of smell, even the gastronomy in a way is your sense of taste. So all those 5 senses and maybe beyond in a way, because it evokes your sense of spiritual, a sense of the sense of involvement in terms of your heart and soul. So that also perhaps beyond the 5 senses, right, Arja? So that's what we're trying to create. But betul Katie, dan tadi betul, yes. Betul, dan tadi pun Arja dengan Wani ada kongsikan kerana tahun lepas kabarnya 300 tiket terjual habis dan is a full house for last year, dan kali ini kita bawakan sekali lagi masih lagi 300 seat bersama dengan panggil diskon SOP yang kita perlu patuhi, dan dengan katanya KD hari ini 150 tiket has been sold out, KD, for today. Whoa! Yes. I should bring the bell. Ching, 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 ching. Iklan. Wow, so half already been sold, so we only have another half. We already have our seats, right? Wani, our own seats are being booked, right? Yes. Yeah. Like later we don't have seats pula. Kalau tak ada seat, kita kena bersila dekat bawah. Kan? Oh my gosh. But I'm quite curious, Arja.
in terms of this year's theme. So earlier Wani interviewed Abang Jo, and it was a very interesting topic on the history of Langkah Suka itself. Now, in terms of the theme, Langkah Suka is really not an illusion. It is basically it is factual, actually, right? It's one of the epitome of our the Malay golden era and the civilization. But why do we use the word illusions instead of like legacy? Why not the legacy of Langkah Suka? Why the illusions of Langkah Suka? You think you're able to explain that a little bit for our audience? Okay, thank you for the question. Oh, kita pun nak cakap bahasa Inggeris juga. Oh yes. Okay. Of course. Okay. So, sebenarnya untuk soalan ni, the best person that can explain and answer is our president, but he's not around because he's having a online meeting right now. Really? He locked you out, right? On behalf of Malaysia Craft Council, dan kita melihat sebenarnya apa yang ingin kita tampilkan, apa yang ingin kita bawakan untuk Kelantan Exchange 2021 yang bakal berlangsung pada 11, 12 dan 13 November ini. Kalau kita nampak kali ini moodnya agak berbeza. Temanya pun sudah berbeza. Jadi untuk bertepatan mengapa kita memilih Langkah Suka, kerana kalau ikut dari segi pemahaman saya sebagai EXCO member Media dan Publicity, saya melihat our Mr. President someone yang sentiasa berimpian tinggi, seseorang yang sangat berinspirasi tinggi, seseorang yang setiap benda yang dibuat pasti ada sebab, reasonnya, dan sebab kenapa memilih Langkah Suka, melihat dari segi bagaimana kita nak bring back those zaman yang lama-lama. Dan kalau kita lihat Langkah Suka semua memang tersenarai ada dalam kita panggil peradaban Melayu sebenarnya. Jadi kalau kita nampak berbekalkan kepada batik yang dihasilkan oleh Nik Faiz di bawah brand Rus Gahara, kalau kita nampak banyak motif-motif yang diilhamkan, motif-motif yang diinspirasikan dari motif-motif Langkah Suka. Jadi it's one of his dreams sebenarnya untuk menjadikan Langkah Suka sebagai tema tahun ini, dan bukan hanya kita melihat Langkah Suka itu hanya dari segi tajuk sahaja, tapi how kita menginterpretasikannya adalah dari segi bagaimana kita mempersembahkan Kelantan Exchange itu kepada khalayak yang akan datang untuk merasa yang we in Langkah Suka. Begitu sebenarnya. Dan sebenarnya dari segi bentuk persembahan yang kita pilih, dari segi konsep poster yang dihasilkan, dari segi pemilihan warna dan sebagainya, ia semuanya berinspirasikan, ia semuanya berilhamkan dari ciri-ciri ataupun elemen-elemen yang ada pada Langkah Suka itu. Berkata one of our member, Johan Arif, Langkah Suka adalah satu zone, adalah satu area sebenarnya. Yeah. Thank you. Wani, you want to share a little bit? Yes, Wani. Yeah. Berkenaan Langkah Suka. Yeah. Ya, okay. Kalau kita ikutkan kita boleh cakap gugusan ataupun Wani suka kategorikan Langkah Suka ni sebagai tamadun, sebab benda ni berlaku sebelum kalau kita tengok perjalanan perpindahan antara dari segi Majapahitnya, Sriwijaya, and then kita juga kalau di Johor, bahagian Johor Riau dan sebagainya, permulaannya adalah Langkah Suka. Maksudnya Langkah Suka yang menggabungkan sebenarnya tamadun Melayu itu sendiri, dan bagaimana sewaktu tamadun Langkah Suka ni dia banyak bawa perubahan dari segi kesenian, kebudayaan, even membawa sendiri agama Islam tu ke tanah Melayu kita di Malaysia. Dulu kita panggil tanah Melayu lah kan, sebab kalau tanah Melayu dia lebih luas sebenarnya. Malaya kan. Dan banyak sebenarnya khazanah-khazanah yang tersimpan yang masih kita belum faham sebenarnya. Asal usulnya disebabkan oleh kurangnya studies. Kalau yang kita sharekan pada minggu lepas berkenaan dengan di mana kita punya artifak dan juga orang kita boleh cakap buku, manuskrip, sejarah tu sendiri, okey, untuk tanah Melayu, Malaysia ini banyak berada di luar negara berbanding di Malaysia. Betul, Wani. Betul. Tanggungjawab kita sebenarnya untuk membawa kembali Langkah Suka ini melalui pendekatan pertama, pendekatan khazanah yang kita ada, iaitu kraf tangan, kebudayaan, kesenian, muzik dan sebagainya dahulu.
kemudian kita akan bawakan lebih banyak sejarah-sejarah. Bak kata Abang Jo, lagi kita gali, lagi kita tak faham. Lagi kita gali, lagi unknown. Betul. Dan pesan Abang Jo juga sebenarnya untuk menjadi Melayu yang sejati, kenal sejarah dan maka kita akan kenal diri kita sedalam-dalamnya. Jadi ia bertepatan dengan vision dan mission Malaysian Craft Council yang mana bukan hanya craft, bukan hanya seni dan budaya, apa lagi yang kita nak nampak dari apa yang contoh macam langkah suka, craft dan sebagainya, apa lagi yang kita tampilkan. So dia I don't know how to pronounce it in English, tapi saya ingat perkataannya, katakanlah kita melihatnya sorry KD, verticalization, something I don't know how to pronounce it. In a way, I understand. In a way, because part of Malaysian Craft Council mission and vision has to do with the ecosystem. We're not just about an individual craft or an individual art. It's a whole collective ecosystem that we want to elevate. We want to bring back and revitalize and bring it to the current time and beyond. So basically, what I can say is that Langka, as a land of colors, of vibrancy, and of and suka, as the meaning as bliss, so it's a land of peacefulness, a land of bliss, and full of vibrant colors that had attracted many people that time to our side. And it's a very, very old civilization. It is beyond, even before Christ, before the Gregorian calendar, right? Before Christ and before the Gregorian calendar. So I believe what I can conclude here in a way with the illusion of Langkasuka is about bringing back and letting everyone experience the magic of Langkasuka in current times, so that for you to really know the strength and the magical power that we once possessed and still possess, actually. It's just that we've forgotten along the way. Yeah, so I guess that stems from the design and the motif of the Ketam Guri that Nik Faiz first brought forward in his design through Ara, and that motif right now is also the inspiration to go beyond and further expand it, and further export to the Langkasuka theme. Betul. It's very interesting in a way. Very interesting. Jadi maksudnya Kelantan Exchange adalah sebuah padang untuk kita bersukaria sebenarnya. Bersukaria. Membuat kita Abang Jo bergemerlapan, harmoni. Yes. Ya, kita sukaria. Yes, you can roll. Dan sebenarnya dalam suka ni juga, kalau kita tengok sebenarnya dari segi revolusi perindustrian dan ekonomi juga yang dibawakan oleh Langkah Suka. Kenapa Wani bercakap berkenaan benda ni, sebab Wani as orang kata business consultant kan, kita melihat dari segi bagaimana perubahan ekonomi kita dahulu dari segi bermulanya mata wang yang kita bawakan. Sebab ikutkan dulu kita sistem barter memang antara tukar barang saja, tapi semasa Langkah Suka berada our own currency. Yes, kita ada kita punya mata wang sendiri. Pelbagai mata wang, kalau anda boleh tengok sebenarnya dulu kita mengikut kepada negeri-negeri mata wang itu sebelum again disatukan menjadi ringgit Malaysia, dan ialah daripada tanah Melayu kepada kita tukar kepada Malaysia. Dan benda ni sebenarnya revolusi perindustrian ni juga dia memberi impak kepada benua-benua Eropah. Okey, Zirafah. Boleh. Tersasul lah kan. Benua-benua Eropah lagi dia. Okey, benua-benua Eropah. Yang mana kita punya hasil tanah, hasil asli negara kita diterokai oleh wakil-wakil daripada negara-negara Eropah melalui kerjasama antara Langkah Suka sendiri. Dan kalau tiada Langkah Suka ni, tiada Langkah Suka ni, kita tak ada mata wang dan negara kita tak akan maju seperti tadi. Betul Amelia Edi?
Yeah. Wow. Saya suka background awak. Nampak macam awak tengah baca berita. Siapa tu? Yang mana satu tu? Background hijau tu, dia clean, dia macam berita kembali. Selepas ini dia kembali. Kami kembali selepas ini. Welcome back. Yeah. Agree. So it really it has to do with the currency. And when you talk about currency and you talk about economy, that is already a mark of a great civilization. And I remember Abang Joe said about our land at that time. Langkasuka is also the hub for metal production, for metal. A hub for metal production, and you know that metal doesn't come from Earth. Metal is an element that comes from outer space. So it is very magical and mystical. Very magical and mystical as well. Arja, can you share a little bit on the plots of the Makyong performance for this year's Makyong performance? Okay, for the Makyong performance, ataupun lebih dikenali dengan persembahan teater tradisional. Kali ini kita masih lagi tampilkan Cik Rosnan, pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, merupakan Pakyong Negara. Okay, sebagai Pakyong, lead untuk performance itu, dan masih lagi bersama dengan artis tari daripada Jabatan Kesenian juga, JKKN, dan kita juga bersama dengan kumpulan Makyong Kijang Emas, juga di bawah kelolaan Cik Rosnan sendiri. Dan pastinya penampilan Aham Arjali juga akan ada nanti. Okey. Jadi kali ini tajuk bila kita bercakap tentang persembahan Makyong, dia ada banyak tajuk ataupun cerita. Jadi kali ini kita bawakan Raja Besar Mahagading. Okey, menceritakan tentang beberapa orang adik-beradik yang berebut tahta dan sebagainya. Jadi itu yang kita tampilkan pada malam 12 hari bulan November, iaitu pada hari Jumaat, betul? Okey. Jadi tadi kita dah bincang juga, dah berborak tentang tiketnya berharga RM50 saja, KD dan juga Wani. Oh, that's very low. Okey. That's so low. Betul. Dan kali ini kita juga sebenarnya secara eksklusifnya, okey, untuk pengetahuan KD dan juga untuk pengetahuan Wani, yang mana untuk persembahan Makyong, okey, kita akan adakan secara hybrid. Jadi maksudnya secara fizikal dan juga secara online di atas talian, yang mana secara virtual, secara fizikal kita membuat bayaran sebanyak RM50, dan untuk di atas talian ataupun secara online virtual kita meletakkan harga berharga RM20 untuk mendapatkan link performance itu, dan RM20 itu akan disalurkan ke tabung Malaysian Craft Council, pastinya untuk program kemanusiaan MCC sebenarnya. Will the hybrid, so they will get access on the Zoom link or betul, right? Kita masih lagi dalam perbincangan, tapi mungkin kita akan buat di FB Live ataupun mungkin di most probably di YouTube ataupun di FB. Yeah. I see. Okay. It's still like a front row seat anyway, right? Do they get dinner as well? Yes, of course. Dan kerana because bila kita MCC dah start mempromosikan, jadi ada few of my celebrity friends macam Anding dan sebagainya daripada Sarawak dan sebagainya, ditanya, Arja, saya tak dapat datang, tak buat online ke? We definitely want to pay for the ticket lah. Jadi kenapa kita tidak, kerana kita nak faham dalam keadaan pandemik, kita pun dah endemic. Jadi saya melihat kita juga memikirkan bagaimana mereka yang tak dapat hadir, tapi mereka ni minat tentang teater, minat tentang seni sebagainya. Jadi kita memberi ruang pada mereka untuk sama-sama menyaksikan persembahan yang saya rasa this is the best platform untuk memelihara dan memulihara dan untuk memperkasakan seni tradisional Malaysia sebenarnya. Yeah. So we have that on the second night, and then but on the first day itself, Wani will be doing live. Wani, you want to share a little bit on that? Because okay. Yes, Wani, maybe you want to share about the first day. Silakan, Wani. Yes, the first day itself.
Untuk hari pertama program sebenarnya di awal hari kita ada pelbagai aktiviti, tapi saya hanya berada di satu tempat untuk kita bantu usahawan-usahawan kita yang ada, okey, dari segi support marketing lah, pemasaran secara online untuk usahawan-usahawan yang merupakan pegiat-pegiat seni yang terlibat sama dalam penjualan dan juga exhibition lah, maksudnya dari segi pameran. Dan sebelum itu saya akan highlight juga beberapa program yang ada di sepanjang hari pertama. Kita ada senam seni, kita ada sekolah outreach UMK, kita ada exchange talk and dialogue, dan benda-benda ni semua okey, anda boleh akses sebenarnya melalui FB Live kita, dan kita akan ada FB Live, okey. Cuma untuk senam seni anda perlu ke kalau tak silap saya di UMK betul betul, di Universiti Malaysia Kelantan, Pengkalan Cepa, betul, PC. Ya, betul. Dan untuk tentatif yang pertama ni yang saya boleh highlight kat sini, di waktu Art and Craft Bazaar kita memang ada penjualan secara online. Okey, yang mana kita akan bantu pegiat seni yang mempunyai produk dan perkhidmatan untuk bangkit semula memasarkan produk mereka. Dan anda di luar sana yang luar daripada Kelantan boleh membeli secara online platform yang mana kita akan sharekan, highlightkan, okey, beberapa link WhatsApp, okey, link Shopee mereka, link Lazada mereka yang ada supaya anda boleh direct membeli. Dan biasanya untuk event kita ada orang kata tawaran-tawaran istimewa daripada usahawan yang semestinya produk-produk mereka okey direct daripada kilang, okey, dan semestinya original, dan mereka ini okey memerlukan support anda, okey, untuk bukan saja membeli, mungkin juga okey membantu kami untuk sharekan kepada halayak ramai sewaktu FB Live. Macam saya dah highlight tadi, kita akan FB Live waktu pagi untuk sekali jalan, okey, review keseluruhan orang kata tempat yang kita ada, okey, and pada waktu yang tertentu nanti kita akan highlight dekat kita punya FB Live, okey, siapa usahawan yang kita minta untuk mereka sharekan produk mereka. At the same time, Wani juga akan bantu untuk review produk, okey. Dan bagi yang biasa dengan review Wani, ya, kita bagi the havoc, api sikit, kita bagi orang kata kemeriahan tu supaya event ini okey bukan saja untuk menaikkan ekonomi, tapi menaikkan kembali moral support bagi mereka-mereka yang terjejas sewaktu COVID-19. Kita dah setahun lebih COVID-19 kan, macam-macam kita lalui PKP, dan mereka-mereka ini antara usahawan-usahawan yang terjejas, pegiat-pegiat yang terjejas pendapatannya. Dan dengan sharing daripada anda, maksudnya sharing kita punya FB Live, okey, sampaikan kepada sahabat-sahabat anda, kepada FB yang lain, ataupun mungkin orang-orang yang minat untuk beli hasil penghasilan produk-produk kita. Ya. Kita pun dari pihak MCC Malaysia Council sangat-sangat berbesar hatilah, berterima kasih. Belum share lagi, kita dah berterima kasih dulu ni. Kita send gratitude is key. You got to be grateful first. So the key is on that day itself, audience, visitors and viewers even online will be able to directly communicate or in a way have access directly to the artisans themselves. So they will know who are the makers, what are their products, and in a way perhaps the makers, the artisans themselves will be able to share on their techniques and stuff like that. So it's not through a middle person, it's not through traders, it's directly you get to know the artisans themselves, right? Betul. Yes. Dan right middle. So we have masanya untuk kita perkenalkan kembali. Mungkin sepanjang setahun lebih anda dah lupa siapa menghasilkan batik, siapa yang tukang menghasilkan gendang, siapa tukang yang menghasilkan mungkin produk-produk makanan tradisional kita, Kelantan kita. So pada hari 11 hingga 13 November tu anda boleh tahu mereka. Okey, dan saya cakap sama-sama kita membantu mereka walaupun hanya melalui share. Betul. Itu menjadi kita panggil objektif matlamat utama penganjuran Kelantan Exchange
Kerana 20% tu kerana kita sebenarnya ingin highlight, kita memberi ruang kepada semua artisan-artisan, pengkarya-pengkarya kraft tangan khususnya di Kelantan, dan kita juga ada bawakan dari luar sebenarnya daripada Kuala Lumpur. Jadi maksudnya tapi kita bermula di sini. Jadi dalam masa yang sama juga kita memberi ruang bukan hanya untuk mereka mendapat pendapatan, tapi kita juga memberi ruang untuk mereka mengekspresikan perasaan mereka ni yang dah lama terperuk ke rumah dan sebagainya because of pandemic. So this is the best platform yang kita bawakan 50 artisan di seluruh Kelantan yang mana macam Wani share tadi pengisian untuk hari pertama yang mana Art and Craft Bazaar yang berjalan sepanjang 3 hari di level 6 Grand Night daripada pukul 10 pagi sampai 10 malam. Dan it's free entrance. Hanya perlu make sure yang anda dah fully vaccinated, dah cukup complete second dose, dan I think is then you can enter, kan? Betul tak? Entrance is free. Entrance is 100% free. So all events are free except for the dinner and the Mak Yong concert. For the Mak Yong performance. Yes, the Mak Yong performance. Dan pastikan bagi anda yang nak datang, okay, macam yang Abah Ajar ada highlight tadi, apa yang perlu, wajib ada, jangan lupa juga mask. Kan jadi isu kan bila tak ada mask. Dan yang paling penting kena ada My Sejahtera. Tak ada, hampa tak boleh masuk. But do we have our own personalized mask? Does MCC have our own personalized mask? So those who forgot to bring their mask, they can always purchase at the entrance. Exactly. Purchase at the entrance. Anyway, whatever they buy, whatever they purchase from MCC will be directed to the organization anyway for the humanity projects, right? So let's support our local artisans, let's support the event. Now, first day of is the live from Wani highlighting all the artisans and the bazaar. Second day, we have the Mak Yong performance, but at the same time, Arja, remember, we also will be co-hosting a special event. We'll be bringing 2 amazing speakers and industry expert and in a way, fabric and traditional clothing connoisseurs. So why not share about that a little bit? Let's talk about that, Arja. Okay. So cultural. Thank you, KD. Yeah. Thank you, KD. Thank you, Wani. Okay, so untuk pengisian hari yang kedua, masih lagi hari yang kedua, iaitu 12 November, malamnya Mak Yong performance, tapi yang akan berlangsung pada pukul 9 pagi sampai ke 11 pagi adalah dialogue session The Glory of Langkah Suka. The Glory of Langkah Suka, kita bawakan 3 panel yang cukup hebat. Okay, kita ada Nurhaiza Nordin, kita ada Azhar Ibrahim ataupun Abang Abaiha, dan kita juga ada Edin Hu, yang mana mereka ini adalah antaranya mereka adalah independent researcher, dan mereka adalah mereka ni dia seorang artis, dan mereka mempunyai pengalaman ataupun achievement yang cukup hebat dalam bidang arkitek dan juga seni bina dan ukiran Malaysia dan juga Melayu sebenarnya. Fokusnya adalah Melayu. Jadi itu kita bawakan, bukan calang-calang yang kita bawakan mereka ini yang pastinya bertitik tolak dengan soalan KD awal tadi, mengapa Langkah Suka dijadikan sebagai tema. Jadi kita bawakan ketiga-tiga panel ini sememang yang mempunyai ilmu pengetahuan, mempunyai pengalaman yang cukup hebat dalam bidang masing-masing yang berkaitan tentang seni ukiran, perjalanan seni dan juga kesenian dan maksudnya the knowledge about Langkah Suka sebenarnya. Okey, dan pukul 10 pagi sampai 10 PM juga Art and Bazaar berjalan seperti biasa. Dan pukul 3 hingga ke 6 PM itu adalah My Segment. My Segment yang dikasih oleh Arjali. Dan sekejap lagi kita akan beritahu siapakah hostnya untuk Cultural Runway ni. Jangan nervous ya. Okay, jadi Cultural Runway ini KD, kita bawakan 2 orang tokoh yang mempunyai pengalaman ataupun profil yang cukup tinggi dalam busana Melayu di Malaysia, yang mereka ini yang sangat dihormati dan dikagumi dengan pengetahuan dan pengalaman mereka. Kita bawakan siapa KD? Merupakan my ataupun host daripada hari itu antara Arja dan kita ada KD sebagai pengacara untuk Cultural Runway. Kita bawakan siapa KD pada hari itu, KD? We have 2 amazing speakers. We have John Ang and Puan Zubaida
Arja? Suhaida Suha. Yes. Suhaida Suhaid. Yeah. Yes. Both are experts, both Betul. connoisseurs, and Textile. they have a whole lot of collection. Betul. Clothing, traditional clothing, and as well as fabric textiles Betul. that were used way back then. Betul. John Ang has I think his collection alone is worth millions. Yes. It's crazy. Yang saya dengar John Wow. masih lagi menyimpan kain-kain seperti kain lima, Yes. kain-kain lama yang usianya Amazing. sudah hampir 200 tahun. Yes. Ini untuk cultural runway adalah free entrance, masuk adalah percuma. Ini kita buat di dewan di luar, di Dewan Merak secara privately kita bawakan untuk anda. Jadi masih lagi mematuhi SOP dan cultural runway ini bukanlah runway ataupun catwalk show yang biasa kita nampak. Ia adalah sesuatu yang sangat berbeza. Kita tampilkan, kita persembahkan untuk anda dengan cara kena tunggulah nanti. Remember the clue is the 5 senses, Arja. Yes. The 5 elements. The 5 elements itu di sini anda akan dapat merasai dengan kepuas-puasnya the 5 element itu kita sajikan sebenarnya. Tak cukup di lobby, dalam lift tak cukup, entrance tak cukup, ballroom tak masuk bilik ni confirm you all akan macam itu yang saya boleh katakan. Dan selepas cultural runway pastinya persembahan Mak Yong. Itulah untuk hari yang kedua. Hari ketiga, kejap lagi kita akan kongsikan. That's just the second day, guys. That's just the second day. Now, I would also like to highlight that although this event is happening in Kelantan, it is actually a national level event. Betul. Right? It is a national level event supported by Tourism Malaysia, the Ministry of Tourism itself. So, Kelantan, the venue is in Kelantan. Why? Because that's the Langkasuka origin, right? That's where it all began. And of course, the state has the most number of artisans and craftsmen and women. Yep. And however, it is a national level event. So betul. Dan pastinya betul. Dan sehubungan dengan itu juga penganjuran untuk kali kedua ini lebih besar, lebih luas kerana kita juga banyak rakan-rakan strategik yang boleh saya kongsikan di sini ya KD dan juga Wani. Dan pastinya kita ada bersama dengan Tourism Malaysia, kita bersama dengan Universiti Malaysia Kelantan, kita ada UNESCO, pastinya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, kita juga ada Pusaka, kita juga ada Kraft Tangan Malaysia, tak lupa, dan kita juga ada Persatuan Pencinta Busana Kelantan juga ada, dan kita bersama dengan pastinya one and only Yayasan Hasanah merupakan tulang belakang untuk Kelantan Exchange pada tahun ini. So thank you so much Yayasan Hasanah. Dan kita juga ada Art Fast, kita juga bersama dengan Cendana, dan kita juga bersama dengan Kelab Kebajikan Cakna Kelantan. Dan pastinya kita bersama dengan JAKOA, iaitu Jabatan Kemajuan Orang Asli. Selamat datang kami ucapkan IO. That's just a teaser, guys. Dan KD, sebelum saya di blacklist, sebelum saya terlupa, kita juga ini kali kedua penganjuran Kelantan Exchange bersama-sama dengan College Politek Mara Kota Baru Kelantan, KPTM. Mati ni tak sebut nanti. Dan juga kita ada tambahan juga tak? Madam, dari segi kita punya support daripada yayasan Wani tak nak sebut, Madam kena sebut. Tak tertinggal. Arja, this is a very key foundation as well. We have from Yayasan. Arja forgotten. Okay, we have one from Japan Foundation. Oh yes, of course. Japan Foundation, Amira. Oh my gosh. Amira, I'm watching you. We have flown all the way. We'll be flown all the way from Kuala Lumpur to Kelantan to share and to exchange
the Japanese culture, the Japanese style of dressing. There's actually a lot of interesting contents and topics will be shared by the people from the Japanese Foundation. I'm very excited for their session. Very excited too. Yes. Will that be done in a hybrid manner as well, Arja? Okay, so the hybrid concept tu kita bawakan untuk sepanjang 3 hari. Okay. 3 hari daripada pagi sampailah ke penghujungnya. Kita bersama dengan Arashi Entertainment. Okay, jadi mereka ini kita akan cross over here and there bersama Wani dan sebagainya. Tapi kalau bercakap tentang lokasi untuk ketiga-tiga hari, cuma pada hari pertama sahaja kita akan ke UMK Kuala Lumpur untuk program senam seni. Dan sekarang ni saya kongsikan program ataupun itinerary untuk hari yang ketiga. Okay. Wait. Hold on. Yeah. The bed war is when? Bed war adalah on the third days. Third days is okay. November. Cool. Alright, so nampak excited nak makan tu. Okay, Wani. Okay. So untuk hari ketiga, will be our final day, 13 hari bulan. Pagi 10 pagi 10 malam Art and Bazaar berjalan di level 6 Grenade seperti biasa. Okay. Jadi pukul 11 pagi kita ada crafting futures with UMK, ada sedikit talk tentang entrepreneurship. Okay. Jelas pula projection bahasa Inggeris di hari ini. Okay. Dan dan kita bawakan pada 12.30 tengah hari bersama dengan makan tengah hari ataupun lunch, kita bawakan bed war. Okay, bed war. Okay, antara Wani dengan KD, siapa tahu bed war tu apa? Big work. It's the kenduri. Okay, Wani? It's the kenduri for Kelantan. Okay. Besar. Okay. Big war. Betul. Big Okay, big war merupakan satu kita panggil penganjuran ataupun satu gotong royong. Gotong royong persiapan secara ramai-ramai dan makan juga bersama ramai-ramai. Jadi bak kata ABH, dia memang ada alat muzik, kita panggil a group of musician, gendang, serunai dan sebagainya yang daripada Kelantan kita akan bawakan pada hari itu sambil makan, sambil kita dibuaikan dengan muzik-muzik tradisional Kelantan. Okay. Bed war itu akan diketuai oleh ABH kita, iaitu Abang Azhar Ibrahim, yang merupakan one of the panel pada hari kedua seperti dengan dialog session yang akan bercakap tentang the glory of Langkah Suka tadi kita bawa ke ABH. Okay. Jadi bed war tu sekarang ni persiapannya tadi kalau kita nampak siang tadi, periuk dah masuk, belanga dah masuk, kawah dah masuk, sudah disediakan. Wait. Will that be in Grand Renai too? No, tidak. No. Bed war kita akan adakan di Rumah Gahara di Penambang, menuju di jalan pantai menuju ke Pantai Cahaya Bulan, PCB. Jadi kita buat di Rumah Gahara, merupakan rumah batik kepunyaan Cik Nik Faiz kita. Jadi sebelum rumah tu diruntuhkan, kita buat bed war dulu, KD. Allah, I had great memories there. But anyway, how do people go there or participate in the bed war? Okay, jadi untuk bed war, we don't open for public sebenarnya. Outside to tell of you guys, dia hanya by invitation sahaja, Wani. Jadi kerana kita perlu menjaga SOP dan sebagainya. Kita takut bila kita open to public nanti mungkin 40,000 orang yang datang. Takut makanan tak cukup dan nanti kita akan cluster bed war. Ya. So bed war tu akan jadi something yang besar, kita tak nak macam tu. Jadi bila kita berbincang dan sebagainya, bed war kita buat secara tertutup saja. Betul. Dan dia tak silap saya, kita hanya menganggarkan ke 50 ke 60 guest sahaja. Jadi harapnya Wani dan KD masih ada tempat lagi lah. Kalau tak, bungkus makan dekat hotel je lah. Pasti akan ada. How can? Yes. Itu bed war. Dan selepas bed war, bed war ataupun kita panggil Langkah Suka Food Galore. Betul lah, Food Galore. Okay. Terbelit lidah saya. Food galore, yes. Dan mungkin Wani boleh terangkan untuk malam penutupnya, Wani, pada 13 malam. Apa yang kita ada, Wani? Okay, untuk penutup tu kita ada makan malam Illusion of Langkah Suka. Okay, yang mana kita ada lebih kurang 30 buah meja
yang dibuka untuk jualan. Okey, kita ada 3 jenis. Kita panggil jenis lah okey, iaitu tier 1 Levels. level. Okey, tier 1, okey, level 1 kita ada Cik Siti Wang Kembang dengan harga meja dia adalah RM2,500. Kemudian kita ada tier 2 ataupun level 2 Putri Saadong dengan harga RM1,800. Dan juga yang paling rendah sekali kita ada tier ketiga Anak Gahara RM1,000. Dan setiap meja makan ini boleh memuatkan 7 orang. Okey, 7 orang sebab kita mengikut SOP yang telah digariskan oleh Majlis Kesihatan Malaysia, betul. Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan kita harap juga meja-meja ini terjual dengan lajunya kerana hasil daripada kewangan ini juga akan disumbangkan kepada badan kebajikan yang telah ditunjuk oleh Malaysia Craft Council. Betul? Betul. Dan pastinya setakat ini alhamdulillah jualan tiket walaupun kita di kali-kali ini ya KD dan Wani dan juga penonton semua walaupun masih lagi dalam keadaan yang masih lagi ragu-ragu dan sebagainya. Jadi seperti mana yang kami dah kongsikan tadi, SOP-nya masih dipatuhi dan penganjuran kali ini kita bersama dengan agensi-agensi kerajaan yang sememangnya sangat mengalu-alukan penganjuran ini dan pastinya sebab tu kenapa kita perlukan anda memakai mask, menjaga SOP, kena ada mic sejahtera dan sebagainya. Kita nak yang baik-baik saja. Jadi kenapa 7 person in one table? Kerana kita perlu menjaga jarak dan sebagainya. Jadi kita nak malam dinner itu berjalan dengan cukup sempurna, dengan cukup cantik dan pastinya malam itu juga kita ada persembahan istimewa. Ini dia sebenarnya. Persembahan istimewa iaitu berkonsepkan Illusion of Langkah Suka. Kita bawakan Pak Yong kita Rosnan Rahman, tapi malam ini bukan persembahan Mak Yong, tapi sebuah kita panggil penceritaan, sebuah perjalanan ala-ala musical yang mana kita akan terbang bersama dengan Pak Cik Rosnan kita akan explore di bumi Langkah Suka. You'll be floating from your seat. Kita akan terbang. Dengan sayap kuning ya. Sayap kuning. Performance you float. Yes, kita akan terbang. Sampai Langkah Suka. Okey. Dan kita Cik Nan akan bawakan beberapa grup kumpulan di sekitar Kelantan yang mana mereka ini akan mempersembahkan tarian menora. Kita ada serunai. Itu antara alat muzik yang kita gunakan. Persembahan malam itu kita ada menora, kita ada, tak silap saya, kita ada di Barat tidak ada. Tapi alamak, saya boleh lupa pula persembahan apa malam tu. Kita ada menora, kita ada apa lagi ya? Kita ada nyanyian. Okey, ada persembahan istimewa daripada saya. Saya akan menyampaikan beberapa buah lagu tradisional bersama dengan kumpulan gamelan dari UFC, insya-Allah. Okey. Jadi persembahan itu malam itu konsepnya kita ada menora, bacaan puisi dan dia lebih pada berkonsepkan persembahan zaman ketika tamadun ataupun zaman Langkah Suka itu sendiri KD. Betul. Tadi kita bercakap tentang makanannya. Kita bercakap tentang seni ukirannya. Jadi malam ini kita bercakap tentang hiburan di Langkah Suka sebenarnya. So it's the highlights to wrap up the whole event where it will be delivered in a magical, mesmerizing musical theater consisting of all these traditional elements and performance that night, which you may also be floating. Betul. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh dan jangan lupa get your phone now dan please simpan our hotline number 0199385858 untuk sebarang pertanyaan, untuk pembelian tiket dan sebagainya. Sila dial hotline kami 0199385858. All right, guys, 019-938-5858, 019-938-5858. Make sure to quickly and immediately now, you can call that number immediately now, the hotline 24-hour for the last countdown, because remember, right, that weekend, that whole 3 days, will be also the special holiday for Kelantan, right? Because it's the Prince
birthday, if I'm not mistaken, or the Sultan's Hari birthday. So, keputeraan. Betul. so it will be a very, very packed day. It will be very packed weekend. Betul. I believe you got to book your ticket, you got to book your flight Betul. tickets, you got to book your accommodation now, or you may be disappointed and will just have Dan to be happy with the betul. hybrid online. And betul KD, and not to forget juga, the Grand Renai juga sebenarnya will have bahasa Inggeris. Kita akan ada special promo untuk harga bilik. Yeah, exactly. Yeah, Yes. You want to grab that, people, because if you are visitors of the event of Kelantan Exchange Illusions of Langkasuka, you really got to grab this opportunity because Grand Renai is offering a special discount. It will only be from 238 ringgit. It will only be at 150 ringgit. Wow. Exclusively for the Betul. visitors of Betul, the event, right? betul. Hanya 150 untuk satu malam. Yep. Yes. Sangat menarik. Yeah. Betul. It's a lot of savings. Dan So, kita perlu ingat sebenarnya Grand Renai adalah hotel di Kelantan yang bertaraf 5 bintang. guys, you gotta really go ahead and book your room now. Book Yeah, your betul. tickets, Betul, book your flight betul. tickets, book your I don't know what else, train tickets or whatever, your car, whatever. Just bring yourself quickly there. Yes. Yes. Dan bagi yang untuk mengambil pengangkutan awam, anda kena booking juga tiket secara online untuk mengelakkan bila anda sampai di counter tiket tak ada. Sebab untuk makluman, kita masih lagi dalam pengawasan SOP di bawah KKM kan. Jadi dari segi kekerapan bas seperti dahulu tak ada lagi. So dia ikut time, maybe 2 atau 3 bas yang bergerak ke Kelantan. Jadi anda kena booking tiket bas secara online. Betul. Kalau anda pergi counter, anda akan rasa macam tak ada finance kat situ. Even plane tickets because they limit the number of people sitting in a row, so sometimes they 3 people and then after that they skip 1 row, so they have limitations, so you really need to book early. All right. Okay, we're about to come to an end, so let's conclude quickly. Wani, a few words from your side on the gist of what you'll be covering for the Kelantan Exchange, and we'll go to Arja. Okey, untuk Kelantan Exchange 2021 saya akan cover banyak kepada FB Live. So kita akan bantu untuk menaikkan memasarkan produk mereka dan servis mereka melalui social media, dan kita berharap juga kepada anda di luar sana support usahawan-usahawan dan penggiat seni kita di Kelantan. Okey, dan tak tinggal juga, anda boleh beli secara online. So jangan risau, kita akan berikan link-link yang perlu anda klik untuk membeli. Okey, Abang Aja? Betul. Dan pastinya daripada saya, pastinya ini adalah masa yang terbaik untuk kita sama-sama sebenarnya membantu dan kita menyemarakkan kembali, kita memperkasakan warisan dan budaya yang ada di negara kita. Bukan hanya di Kelantan, di seluruh Malaysia pastinya. Dan kami di Malaysian Craft Council sangat berbesar hati bila menerima kasih sayang anda, support dan pastinya sokongan anda. Dan jangan lupa terus follow kami di media sosial, iaitu di Facebook page dan juga Instagram Malaysian Craft Council. Dan di sana setiap hari kami akan letakkan few updates untuk anda supaya anda sentiasa bersama dengan kami daripada sekarang sampailah ke akhirnya nanti. Okay, don't forget to call the hotline dan dapatkan tiket anda, especially untuk persembahan Mak Yong yang sudah semakin habis, dan juga dapatkan table anda. Thank you. Thank you, Arja. Thank you, Wani. And I'll be seeing you guys, inshallah, as well during the event. I'll be co-hosting with Arja himself. And so you don't have to worry. So if you have expat friends, overseas guests, the event will be held in dual language, inshallah. So not to worry, we'll try to cater to everyone. And after all, we want to take Malaysian craft to the world. Yes. Right? Okay, so we're just on time. We're up. So make sure, get your tickets, get your booked, whatever you need to book. And I'm Katie. And Wani? Yeah, I'm Iwan Zaini. So jangan lupa untuk menonton. Okay, stay tune untuk Golden Exchange Hour. Untuk next week kita ada
banyak sebenarnya yang kita nak highlightkan lagi untuk Kelantan Exchange dan juga penggiat-penggiat seni di bawah Malaysian Craft Council. Betul. Aja. Dan pastinya thank you so much kepada anda yang menonton bersama dengan 3 host yang memang huru-hara hari ini. Okay, so thank you KD, thank you Wani, dan thank you kepada anda. Thank you to all the audience. Thank you so much and stay safe. Thank you. Kelantan Signing Exchange off. 2021.